Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Kerajaan Zina calon PN Padang Serai akui sedikit kasar. Calon PN Parlimen Padang Serai Azman Nasaruddin memaklumkan dia sudah memberi keterangan kepada polis di Balai Polis Kulim Hi-Tech berhubung kenyataan Kerajaan Zina yang dibuatnya. Bagaimanapun, Exco Kerajaan Kedah itu menafikan kenyataan tersebut, merujuk kepada Kerajaan Persekutuan yang dibentuk Pakatan Harapan dan BN sebagai penghinaan kepada institusi diraja. Saya rujuk ketidakrelaan penyokong-penyokong UMNO di bawah akar umbi itu yang saya rujuk. Saya agak kasar sedikitlah malam itu sebab kerajaan baru tertubuh. Jadi kita tengok pemimpin-pemimpin UMNO sanggup menjual perjuangan UMNO dengan maruahnya, itulah saya serujuk dan sebut Kerajaan Zina, katanya kepada media ketika ditemui program berkempen di Kampung Nesa Padang Serai hari ini. Tambah Azman, dia memberi keterangan kepada polis semalam. Terdahulu Azman dilaporkan menyifatkan Kerajaan Perpaduan yang diterajui PM Yanwar Ibrahim sebagai Zina. BN calon PN bagi kerusi Padang Serai, Si Sivaraj kemudian menyifatkan kenyataan Azman itu bukan sahaja menggambarkan keangkuhannya, malah menghina Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah. Difahamkan kepimpinan PH sudah membuat laporan polis berkait kenyataan Azman itu. Sementara itu, Azman turut menafikan tindakannya itu sebagai penghinaan kepada institusi diraja. Kami dalam PN pun akur dengan keputusan yang dibuat YDPA. Jadi saya rujuk kepada resolusi yang UMNO sendiri buat dan melanggarnya resolusi mereka sendiri. Maka ahli-ahli UMNO di bawah ini kecewa dan marah, katanya, yang merujuk kepada keputusan BN untuk menyertai kerajaan yang dibentuk Anwar Ibrahim.